Kita suruh PH bagi tahu janji yang mana ni yang UMNO tak sokong. Boleh tak kita minta kalau asyik itu alasan yang diberikan, yang mana daripada 9 yang bersih highlight ni yang UMNO tak suka dibuat. So kita boleh check lah. Selamat datang ke episod 133 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Episod kali ini sekali lagi dibawa oleh Pau Pau Food Panda, iaitu penaja. Ini episod yang keempat sama dengan KS. Saya meraihkan dengan memakai baju pink, hampir pink merah. Dan kalau anda sedang menonton dan mendengar episod kali ini dan rasa lapar, boleh menggunakan kod yang biasa kita promo, iaitu SHOCK10 SYOK 10 SYOK 10 di pesanan aplikasi Food Panda, pesanan makanan ataupun minuman Food Panda anda, untuk mendapat potongan RM10. RM10 menggunakan kod SYOK SHOCK10. Jadi orderlah makan minum, kerana sambil mendengar episod KS ini lebih baik kita menghabiskan masa dengan minuman ataupun makanan kegemaran anda. Betul. Okay. How's your week been? Saya dengar suara serak sedikit. Ya, masih lagi sesama, tapi recover dari Kinabalu mengambil masa lebih daripada 7 hari. Biasalah, orang tua kan. I tell you who has had a bad week, KJ, selain daripada kesihatan KJ. Ya. I think Kerajaan Perpaduan has not had its best week. Minggu yang kebelakangan ini. Bukan best, sebab saya dengar hari ni hari Sabtu. Saya difahamkan KLCC dibanjiri dan didatangi jutaan rakyat Malaysia, lautan manusia yang menyokong sebab sambutan 2 tahun Kerajaan Perpaduan. So best lah tu. Dalam perjalanan saya ke sini, saya melalui sekitar KLCC. Jalan sesak dia macam hari Sabtu yang biasa. Ya. Tidak lebih daripada itu. Okey. Saya tak nampak ia menjadi jutaan. Ya. Tapi kalau jutaan sekalipun, the lead up sampai ke hari ini, 7-10 hari kebelakangan ini, satu berkenaan dengan sambutan 2 tahun itu. Mula-mula katanya ada satu statement yang mengatakan bahawa mungkin benda itu tidak berlaku. Ya. Kemudian diperbetulkan laporan berita itu, dan dalam melaporkan kejadian ataupun penganjuran aktiviti ini pun boleh dilihat kontra dengan apa yang disebut sebelum ini, iaitu jangan kita bazir perbelanjaan. Ini bukan kita yang cakap, tetapi zaman Pakatan Harapan menjadi pembangkang cakap. Dan mungkin waktu mula-mula jadi kerajaan juga cakap. Kemudian ada berita lain ni KJ yang mungkin kita nak sentuh selepas ini, soal grade yang tidak begitu cemerlang yang diberikan oleh Bersih satu ketika dahulu rakan rapat Pakatan Harapan. Kemudian kontroversi berkenaan dengan siapa bayar perjalanan Perdana Menteri ke sana sini. Ya. Belum lagi selesai soal kata-kata dan istilah yang digunakan waktu wawancara dengan CNN, masih lagi mengambil masa untuk menjustifikasi. Kita dah cuba terangkan. Jadi 3-4 perkara inilah KJ yang memberikan satu mood yang kurang cemerlang, tapi mungkin it's one of those weeks. So let's dive into some of the topics. Ya. Saya rasa isu-isu yang dikupas oleh Syaril tadi mungkin membawa kepada satu perasaan frustration yang sangat tinggi lah. Terutamanya di pihak Perdana Menteri, sebab sepatutnya minggu ini adalah minggu di mana kejayaan beliau selama 2 tahun ini diraikan, di-highlight dan digunakan sebagai satu papan terjun, springboard untuk tahun ketiga. Ya, tetapi macam Syaril sebutlah,
mungkin kebetulan, saya percaya semua ni tidak dirancang, sebab banyak isu ni boleh dikatakan sebagai kesilapan, tactical mistake ke, kesilapan komunikasi ke, tetapi telah pun mencetuskan mood yang ialah tak berapa positif, yang tak berapa menyeronokkan untuk masuk ke dalam tahun yang ketiga pentadbiran PMX dan juga Kerajaan Perpaduan. Kita mula dengan laporan daripada Bersih ya. Laporan ini dapat liputan yang luas. Saya rasa sebab macam saya sebutkan tadi, Bersih ini selalu dilihat dulu sebagai satu NGO yang agak rapat dengan pimpinan Pakatan Harapan. Walaupun Bersih akan menyatakan pendirian bahawa mereka ini tidak terkait dengan mana-mana parti, tapi kita tak boleh tolak persepsi bahawa kalau dulu yang sentiasa mendukung Bersih dan bagi pihak Bersih yang sentiasa menyambut apa yang menjadi aktiviti Bersih, penganjuran, demonstrasi dan sebagainya, sudah pasti adalah PH dan juga pemimpin-pemimpinnya. Siapa yang tunggang siapa saya tak pasti, tapi yang penting adalah mereka dilihat sebagai rakan strategik lah. Dan bila rakan strategik ini keluar dengan satu markah yang sangat hambar lah, markah D ni dia bukan nak kata dia biasa-biasa, dia below average lah. D ni below average lah. Kata C ni average ataupun C ni pertengahan, D ni bukanlah fail, tetapi KJ pernah dapat D dalam exam? Pernah kot sekali. Pernah. Mak bagi balik rumah lagi lah. Mak bagi balik rumah lagi dah dapat D. Masa tu di boarding school lah. Okay, so boleh sembunyikan fakta tersebut. Sekali dua kot. Pernah. Tapi D is not good lah. It's not good lah. I mean, there's no way of putting it lah. There's no spin to this. But Syaril, mungkin boleh so D ni bersamaan dengan 46%. Apparently that's the percentage score. Mungkin untuk pendengar dan penonton KS, Syaril boleh explain sikit apa asas ataupun apa weightage kepada sistem grade yang diberikan oleh Bersih ni. Markah yang diperoleh tu yang mempunyai weightage adalah berkaitan dengan pemenuhan manifesto, iaitu pemberatnya 70%. Kemudian perbandingan sejarah. Pemenuhan manifesto ni sama ada ditunaikan apa tidak, janji-janji. Okay. Kemudian perbandingan sejarah 30%. Perbandingan sejarah ni tolak tepi manifesto PH, apa keberhasilan reformasi dalam 2 tahun pertama berbanding dengan PMPM terdahulu. Okay. Dengan grade keseluruhan 45.8% macam KJ sebutkan tadi. Jadi mungkin kita pergi yang pertama dulu, pemenuhan manifesto, sebab ini apa yang PH sendiri cakap dia akan buat kalau dia menang kuasa. Dan markah yang diperoleh adalah 27.8% daripada 70% itu melalui perkara utama pemenuhan manifesto. Jurang yang besar antara janji dan pelaksanaan. Apakah contoh yang dikedepankan oleh Bersih? Nombor 1, pemisahan kuasa peguam negara dan pendakwa raya. Syaril, Bersih punya skop ni dia lebih hanya tumpu kepada political reform kan? Yes, tak ada kena-mengena dengan prestasi ekonomi dan sebagainya. Okay, saya rasa penting untuk kita jelaskan sebab nanti orang kata kita ni memberi gambaran yang tak adil, walaun dan sebagainya. Tadi kita hanya baca laporan Bersih. You know, I mean, baca Bersih pun dah jadi kita ni lebay walaupun. Okay. So this Bersih ni just on political reform lah. Just on political. Reformasi politik. Okay. Dan mereka cuba buat dengan cara yang
boleh di-quantify lah, boleh diukur. Sila teruskan. Jadi bukan hanya rasa-rasa saja. Jadi bila diukur tu dia sebutlah contoh pemisahan kuasa peguam negara dan juga pendakwa raya. Janji PH ialah mengurangkan campur tangan eksekutif dalam institusi awam dengan pisahkan peranan AG dan pendakwa raya. Okey. Apa yang berlaku tak berlaku lagi, dan tindakan AG yang dilihat memihak seperti permohonan DNAA untuk pemimpin berprofil tinggi termasuk Timbalan Perdana Menteri mencetuskan persepsi campur tangan politik. Jadi markah yang bersih bagi kosong daripada 2. Persepsi saja. Contoh persepsi ini persepsi saja. Pendakwa raya, prosecutor yang telah mohon untuk DNA itu dilantik sebagai peguam negara. Persepsi saja. Kebetulan. Ya, jangan salahkan saya. Betul. Just persepsi. Okay. Contoh kedua, pelantikan utama tanpa semakan parlimen. Apa yang dijanjikan sebelum pilihan raya, semua pelantikan penting seperti Ketua SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, Ketua SPRM, Pesuruhjaya lah, SPRM, Peguam Negara lagi, akan melalui proses semakan parlimen. Jadi bila nak lantik itu bukan hanya PM yang tentukan tapi melalui parlimen. Ini dia ada macam US Senate confirmation process yang sekarang ni macam-macam drama kan. Apa yang berlaku realitinya, pelantikan semula jawatan tertentu dilanjutkan tanpa semakan parlimen. Peguam negara pun dilantik tanpa semakan parlimen, dan seperti mana KJ katakan tanpa memisahkan peranan AG dan pendakwa dan juga pendakwa raya. Ada yang kata Rome was not built in a day. Okay. Kota Rome itu tidak dibina dalam tempoh masa sehari. Maknanya semua perubahan reformasi ni dia akan perlu memerlukan masa lah. Tetapi benda-benda macam ni kot Syaril, dia tak perlu bertahun-tahun sebab they're not literally building anything. Lainlah kalau kata okay, tak habis bina jambatan yang dijanji. Sebab that of course cannot be built in a day. Tetapi untuk ada semakan parlimen, satu dari segi tidak membina apa-apa. Nombor dua ialah mungkin metafora itu ialah biasanya digunakan apabila dikuatiri reform yang terlalu cepat akan membawa kepada masalah lain. Masalah institusi, masalah government delivery. Tapi dalam kes macam itu pun, dalam pertimbangan itu pun tak ada kena-mengena. Saya tak nampak pemisahan AG dan PP ni boleh, public prosecutor ni boleh menjejaskan apa-apa peranan dan juga keberkesanan institusi-institusi tersebut. Jadi tak boleh digunakan itu sebagai alasan. Apa lagi? Banyak lagi contoh KJ, tapi sepintas lalu apa lagi? Satu soal ketidakseimbangan dan manipulasi kawasan pilihan raya, undang-undang represif masih digunakan, dana pembangunan kawasan. Ini penting lah soal janjinya menjadikan Constituency Development Fund, maknanya setiap kawasan tu ada dana sendiri sebagai undang-undang institusi. Jadi bukan lagi berasaskan ihsan ataupun perlu ada perjanjian, tapi menjadikan satu dasar. Itu satu reform institusi yang besar kalau boleh direalisasikan janji itu, tetapi realitinya kerajaan meneruskan amalan diskriminasi, kata-kata bersih bukan Syarif Hamdan, dengan hanya memberikan dana kepada ahli parlimen yang menyokong kerajaan. Ada persepsi bahawa dana ini, persepsi lagi, bersih ni dah habis lembut dah ni, ada persepsi bahawa dana ini digunakan sebagai alat politik untuk dapatkan sokongan. Mungkin persepsi ini terbina KJ apabila ahli-ahli bersatu yang mengisytihar sokongan kepada PM, mereka dapat dana, yang kekal dengan parti seperti sedia ada tidak dapat dana. Jadi itu antara contoh. Banyak lagi lah, apa lagi penganiayaan aktivis dan dalam perhimpunan awam, had tempoh jawatan Perdana Menteri dan Ketua Menteri. Katanya nak hadkan tempoh jawatan, tetapi masih belum dipenuhi. Akta tempoh tetap parlimen, akta pembiayaan politik, ini 9 yang mana semuanya mendapat kosong kecuali yang akhir sekali dapat satu daripada 2 markah. Akta pembiayaan politik sebab sekurang-kurangnya ada perbincangan di peringkat jawatan kuasa pilihan khas parlimen. Saya nak lontarkan satu persoalan KJ. Adakah KJ rasa ini disebabkan trauma Pakatan Harapan 1.0, di mana ada tanggapan bahawa kegagalan dan juga kejatuhan kerajaan Pakatan Harapan 22 bulan itu disebabkan antara lain terlalu cepat untuk buat reform. Jadi mungkin ini satu respon yang overboard kepada trauma 22 bulan itu. Have you thought about that as a reason? Possible. Possible. Sebab
dia Pakatan Harapan lah. Dia akan kata sebab PH 1.0 terlalu laju dan memang ada unsur-unsur deep state yang menolak reformasi ataupun perubahan yang cuba dibawa itu, sehingga mencetuskan krisis yang dikenali sebagai langkah Sheraton. Tetapi kalau kita tengok kepada apa yang berlaku pada tahun 2019, ada beberapa reformasi yang saya rasa dia punya sequencing, dia punya keutamaan, aulawiyat dia silap. Dia patut letak benda-benda yang tak boleh dimanipulasikan atas semangat ataupun atas hujah 3R. Saya bagi contoh ICERT, Statute Rome. Benda-benda yang saya rasa tak membawa keuntungan besar dari segi politik tempatan, tetapi itu diperjuangkan sehingga menjadi lightning rod lah, yang mendapat segala kritikan yang telah menyebab, saya rasa Syahrir masih lagi ingat himpunan yang dihadiri oleh Presiden UMNO sendiri menentang ICERT. Dan itu memberi gambaran bahawa reformasi yang dibawa oleh PH 1.0 adalah anti Melayu dan juga anti monarki, Rome Statute case. Tetapi dalam senara yang disebutkan tadi, saya rasa tak ada pun yang boleh dimanipulasikan dalam konteks 3R. Boleh lah kalau nak, contohnya undang-undang represif masih digunakan, Sedition Act dan sebagainya, tetapi dari segi dana kawasan, dari segi had tempoh jawatan Perdana Menteri, dari segi akta tempoh tetap parlimen, dari segi pembiayaan politik, dari segi AG, dari segi pelantikan utama disemak oleh parlimen, saya rasa benda ni quite selamat lah, safe kot. Betul KJ. Dan contoh-contoh yang dikedepankan oleh Bersih dan dibaca oleh KJ tadi, yang jadi isunya ialah ini semua perkara yang kalau tidak dibuat mengekalkan pemusatan kuasa kepada eksekutif, berbanding dengan kalau kita nak panggil kesilapan PH 1.0 2018 ke 2020, ICERT Rome Statute ni dia tidak ada kesan kepada kuasa dan pemusatan kuasa politik domestik. Itu hal dasar luar dan dasar secara keseluruhannya, bukan soal political power. So nampak lebih tak cantik lah apabila reform-reform ini tidak dibuat seperti mana yang dijanjikan. Tapi KJ ada satu lagi perkara kan, selain daripada dia compare. Ya, sebelum tu Syarul, ni berbalik kepada perbincangan yang kita ada mungkin episod yang lepas ataupun 2 episod yang lepas, yang mana alasan yang saya ada baca, alasan ini juga diguna oleh beberapa penyokong PH dalam 2-3 hari ni. Ini bukan kerajaan PH. Ini kerajaan yang bersama dengan BN. So mana kita boleh buat benda ni, sebab BN cuba kita suruh PH bagi tahu janji yang mana ni yang UMNO tak sokong. Boleh tak kita minta, kalau asyik itu alasan yang diberikan, yang mana daripada 9 yang Bersih highlight ni yang UMNO tak suka dibuat. So kita boleh check lah. So ada ketelusan, baru kita faham rupa-rupanya UMNO tak sokong yang ini, UMNO tak sokong yang itu, kalau itulah yang dijadikan alasan. Sorry. Satu lagi cara dia ukur je ialah berbanding dengan PM dahulu. Ketimbang PM yang terdahulu, dan dia hanya compare dengan PM 9, iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Yang 9, 8, 7, 6. Oh sorry ada juga 9. Sebab tu dia kata daripada semua ni yang paling bagus dari segi political reform adalah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ini yang mencetuskan kepanasan. PMX mencatat skor 3/5 ataupun 18% dalam penilaian perbandingan ini. Ni 18% daripada 30% tu lah, sebab pemberatnya begitu. Dan apa yang mereka ukur, saya bacakan beberapa pencapaian utama dan ketimbang dengan yang sedia ada. Maya Sabri Yaakob, pencapaian utama, menandatangani MOU dengan pembangkang mendapat sokongan bipartisan terhadap reformasi, meluluskan akta anti lompat parti, melaksana undi 18, mengagihkan dana pembangunan kawasan secara adil, semua ahli parlimen termasuk pembangkang,
Ketimbang PMX masih belum mencapai reformasi bipartisan, tidak ada langkah untuk menginstitusi pengagihan CDF, reformasi pilihan raya seperti undi 18 dan pendaftaran automatik adalah usaha pentadbiran terdahulu, tidak diteruskan dengan reformasi baru. Untuk melihat kepada gerrymandering dan sebagainya lah. Benar. Ya. Muhyiddin Yassin, PM8. Pencapaian, memusatkan kuasa melalui proklamasi darurat semasa pandemik tetapi tidak memfokus reformasi. Menekankan bantahan melalui intimidasi terhadap demonstrasi seperti lawan kerajaan gagal. Jadi ini bukan pencapaian, ini kritikan besar. So PMX comes out better compared to Tan Sri Muhyiddin lah. Muhyiddin Yassin, PMX lebih cantik. PMX memelihara keterbukaan dengan menyertai sesi soal jawab Perdana Menteri, PMQ, interaksi dengan media, betul. PMX tidak gunakan langkah otoritarian seperti Muhyiddin, tetapi pendekatannya yang lebih berhati-hati menyebabkan peluang reformasi besar terlepas. Mahathir Mohamad, 2018-2020 menubuhkan Jawatan Kuasa Reformasi Institusi IRC dan Jawatan Kuasa Reformasi Pilihan Raya ERC untuk merangka reformasi menyeluruh. Kerja-kerja jawatan kuasa ini meletakkan asas untuk reformasi lebih besar, terutama dalam tadbir urus dan institusi awam. Ketimbang PMX memperkukuh jawatan kuasa pilihan khas Parlimen tetapi tak menubuhkan struktur institusi besar seperti IRC dan ERC dengan mandat, bajet dan kuasa yang setara. Pendekatan PMX kurang menyeluruh dan kurang strategik dalam merancang reformasi. Ini of all the comparison, ini perbandingan yang paling sensitif kot. Sebab kalau Bersih nak cuba hint bahawa Mahathir Mohamad lebih reformis daripada Anwar Ibrahim, saya rasa itu satu claim yang agak berat dan yang besar yang dibuat oleh Bersih, tapi mereka cuba justify lah berdasarkan pencapaian-pencapaian itu. Last ialah Datuk Seri Najib Razak, PM6 2009 ke 2018 dalam penggal pertama mansuh ISA, kita bincang pada episod lepas, memperkenal Akta Perhimpunan Aman. Itu pun satu reform lupa je dibuat bawah zaman Najib, berusaha menghapuskan Akta Hasutan tetapi akhirnya dia U-turn. Kita ada dalam Dewan Merdeka pada ketika dia U-turn tu KJ. Kita mengharapkan Akta Hasutan dapat dihapuskan tetapi selepas PRU 2013 dia U-turn. Dalam penggal kedua, ini kritikan yang besar dibuat oleh Bersih. Dalam penggal kedua, Datuk Seri Najib merosakkan kebebasan institusi seperti mengganti Peguam Negara dan Ketua SPRM untuk melindungi kedudukannya semasa skandal 1MDB, memburukkan gerrymandering semasa persempadanan kawasan. Ketimbang PMX belum memansuhkan undang-undang represif, Akta Hasutan masih ada, Akta Komunikasi dan Multimedia walaupun merupakan janji manifesto. Berbeza dengan Najib, PMX tidak menggugat kebebasan institusi tapi pendekatan reformasinya lebih perlahan, kurang berani. PMX mewarisi lanskap politik yang lebih kompleks tapi menunjukkan keazaman yang lebih rendah berbanding Najib dalam penggal pertamanya. Sama that means apa yang Bersih kata, first term Najib tu masih lagi better in terms of political reforms versus the first 2 years of Madani. So what they're saying is that Ismail Sabri the best dari segi political reform, lepas tu Mahathir, lepas tu first term Najib. Then only Anwar dan Muhyiddin lah. I guess Muhyiddin comes out last. And saya rasa Najib dia overall score affected sebab second term dia lah. Dan Syahril pun pernah kata bagaimana Syahril kagum dengan penggal pertama bosku sebagai Perdana Menteri, dan jelas terbukti bahawa Bersih pun kagum dengan penggal pertama. So soalan di sini adalah apa yang selain daripada trauma yang disebutkan oleh Syahril tu, apa yang menyebabkan, ataupun mungkin macam saya tanyalah episod yang lepas, adakah sentimen illiberal ni sudah pun menjadi sesuatu yang sebati dengan kerajaan yang ada pada hari ini dan mereka just memang tak minat dengan reformasi institusi dan juga political reform sangat? I mean, there's still time, ada 3 tahun lagi, tetapi tertanya-tanya apa yang mengambil masa yang lama sangat. Kalau nak kata dia tak ada political capital, tak juga, sebab PMX sentiasa kagum dengan kekuatan politik dia. Every chance dia akan cakap dia ada 2/3 majority. So kenapa tak gunakan kekuatan dan juga modal politik itu untuk buat benda yang Datuk Seri sendiri telah janji dulu? Tak ada jawapan dan soalan itu patut diajukan kepada mereka yang sepatutnya. Dan terutamanya apabila reform-reform ini, saya fikir tidak akan menjejaskan tahap sokongan.
Ya. Dia boleh menjejaskan pemusatan kuasa macam kita sebut tadi, but that's the point lah, political reform kan. Saya masa KJ mengajukan soalan tu, saya cuba fikir mungkinkah dia nak menggunakan modal politik ataupun political capital untuk buat economic reform. So dia tak boleh buat dua-dua sekali. Tapi fikir-fikir balik KJ, tak juga kan, sebab political reform ni is not going to cost you any sort of goodwill. Orang bukan yang tak suka bila you pisahkan kuasa ataupun you kurangkan kuasa. Jadi saya nampak soalan yang diajukan KJ pada episod lepas tu masih relevan, dan masa akan menjawab lah. Kalau dalam 3 tahun baki penggal ini masih tidak ada gerakan yang lebih ke depan, saya rasa Bersih dan juga suara-suara lain akan mula mempersoal dengan lebih serius. Sebab bak kata PMX mungkin ini untuk UPSR dapat D, tapi masih lagi ada peluang untuk dapat A dalam SPM. Walaupun ada kenyataan daripada Hanifah Maidin, bekas Timbalan Menteri Undang-Undang, yang kata awak sebenarnya dah ada 20 tahun lebih untuk bersiap sedia. Bersiap sedia untuk UPSR. Masih dapat D juga. Tak apalah, itu Hanifah Maidin yang cakap kan. Dia pun mulut laser. Tapi kita give time, we can give a bit more time. Give time, of course. It's not the end of the bukan penghujung penggal, dan saya yakin bahawa sebahagian besar daripada janji-janji ini insyaAllah akan dilaksanakan. Saya rasa work in progress, dan kerajaan patut ambil dengan hati yang terbuka lah. Biasalah kalau orang nak sindir ni kan, biasa. Just part and parcel of being in government. Just have to roll with it. At least daripada kenyataan PMX nampak okey lah, dia terima dengan okey. Mungkin orang sekelilingnya kurang okey, tapi dia sendiri nampak okey. So, I mean, there's no other way for him to react lah. He just has to say, we'll try better in SPM. Okay, tetapi berbalik kepada the series of calamities, macam saya sebutlah pada episod yang lepas, saya kesian sebab lawatan blockbuster PMX didominasi oleh soalan daripada Richard Quest, sehingga tak ada siapa yang ingat tentang soalan tu bukan masa kat situ pun, masa kat soalan sebulan yang lepas, lebih daripada sebulan yang lepas. Tetapi all people remember about the visit is PM having to clarify apa yang dimaksudkan bila menjawab soalan daripada Richard Quest CNN. Dan bila balik ke Malaysia pula, perkara yang kedua yang orang akan ingat tentang lawatan global ni, lawatan worldwide blockbuster visit ni kepada Arab Saudi, Mesir, Peru, dan selepas itu ke Brazil, adalah soal kos lawatan Perdana Menteri. Kita dengar jawapan yang diberi oleh Perdana Menteri PMX di Dewan Rakyat, menjawab soalan berkenaan dengan kos lawatan rasmi. Kos ni yang dulu telah pun diumumkan di Dewan, yang baru ni kita buat cara lain. Sebab saya lihat kos perjalanan selalunya itu agak tinggi. Jadi kali ini apa yang kita lakukan ialah dengan kerjasama Menteri MITI, kita undang syarikat-syarikat yang terlibat, punya Petronas, Sapura Energy, Yinson, Proton, dan semiconductor yang banyak. Mereka datang mengikut dalam rombongan dan dia bayar tambang dan kos. Jadi maknanya kalau tak salah saya, di sekitar 70-80% kos penerbangan itu ditampung oleh syarikat-syarikat yang ada kepentingan perniagaan dan pelaburan dengan negara, kerana kerajaan bantu syarikat-syarikat ini sama ada import ataupun ekspor. Jadi jumlah sebenarnya itu dalam kos ni, kena baru saya balik semalam, jadi belum. Tapi yang saya tahu kos tu memang tinggi, kerana KL, Cairo, Riyadh, Cairo, Lima, Rio de Janeiro, Doha, KL, itu memang sampai setengah dunia, 2 benua, 3 benua. Jadi tetapi 75% daripada kos ditampung oleh syarikat. Okey. Itu jawapan daripada PMX, dan kalau kita dengar jawapan itu sahaja tak berapa jelas. Sebab dia kata 70-80%, whatever it was just now, ditanggung oleh sektor swasta. Itu disebut.
Itu disebut oleh PMX tadi. Dan bila ia hanya dijawab begitu, maka andaian dan juga cara berita ini ditulis, sama ada dalam bentuk headline ataupun dalam bentuk pengisian berita itu, adalah bahawa 75 hingga 80% daripada kos lawatan Perdana Menteri ditanggung oleh sektor swasta. That's the only way you can interpret apa yang dia cakap tu. Of course. Sebab you know, PM dia ada satu kemahuan, keinginan, this pathological need to impress. So dia tak sampaikan the details, dia tak explain, dia just kata 75 hingga 80% dibiayai bukan oleh kerajaan. That's the point yang dia nak cakap lah, yang kita ni pandai jimat. But that raised so many problems dan questions. Dan pada hari tersebut ramai yang tertanya-tanya. Pertamanya, adakah lawatan rasmi kerajaan yang melibatkan Perdana Menteri boleh dibiayai oleh sektor swasta? Sebab memang ada arahan lawatan rasmi penjawat awam tak boleh. You can argue, of course, PM is not penjawat awam, he is a politician, tetapi the spirit is the same lah. Dan yang kedua, syarikat mana, dia PM ada sebut dalam kenyataan dia syarikat-syarikat ini, tetapi orang tanya specifically berapa yang dia orang belanja, untuk apa, dan apa pulangan yang mereka dapat daripada lawatan ini. So damage was done on the first day already, sebab dia tak jelas dengan penerangan yang diberi di Parlimen dalam Prime Minister's question. Dan PM pun ada this pathological need to answer the question himself. He prides himself on the fact that he's the Prime Minister who likes to go to PMQ and answers the question. But sometimes it gets you into trouble. Macam ini. Dan of course, pada hari esok, selepas kenyataan dibuat di Parlimen, it was left to the hapless Minister of Communications to issue this statement. Delegasi perniagaan yang telah menyertai lawatan ini adalah sepenuhnya dibiayai oleh syarikat-syarikat itu sendiri dan mencerminkan minat kukuh syarikat-syarikat Malaysia terhadap peluang perdagangan dan pelaburan di negara-negara dan juga rantau yang telah dilawati itu. Untuk makluman semua, jumlah kos penerbangan sewaan khas pesawat MAS jenis Airbus A350. Ya. Jumlah kos penerbangan sewaan khas ini adalah sebanyak 6.162 juta ringgit. 6.162 juta, yang mana kos yang telah dibiayai oleh kerajaan Malaysia untuk delegasi rasmi berjumlah 1.662 juta ringgit, bersamaan dengan 27% daripada kos keseluruhan, manakala delegasi perniagaan membayar 73% daripada jumlah tersebut ataupun 4.5 juta ringgit. Jadi penting saya jelaskan di sini, kerajaan membayar untuk penerbangan Perdana Menteri. Perdana Menteri tidak dibiayai oleh mana-mana syarikat, tapi ditanggung oleh kerajaan. Yang berlaku adalah dengan sewaan khas pesawat ini, pihak kerajaan mendapati ada penjimatan jika dibandingkan dengan pesawat sedia ada, yang jumlah kosnya akan mencecah 2.5 juta ringgit. Maksud ada penjimatan lebih daripada 900,000 ringgit. Ya, tapi pihak kerajaan tetap mengeluarkan kos sebanyak 1.662 juta, manakala bagi semua urusan sama ada penginapan, makanan, transportasi di pihak kerajaan semua diuruskan oleh pihak kerajaan ataupun penganjur bagi acara-acara seperti APEC dan G20. Jadi tidak timbul isu bahawa penginapan, makanan, makan minum, penerbangan, ia tidak ditanggung oleh syarikat. Syarikat-syarikat ini mempunyai niat sama ada tujuan pelaburan di negara-negara yang telah dituju itu,
seperti Petronas contohnya mempunyai pelaburan sehingga $6 bilion di Brazil, maka mereka turut serta dalam rombongan, tapi mereka membayar tiket sendiri. Dengan strategi sewaan khas ini, ada penjimatan kepada pihak kerajaan hampir RM900,000. Jadi ini yang ingin disampaikan. Okey. So statement ini terpaksa dikeluarkan oleh Menteri Komunikasi, tetapi by then damage is done lah. So apa yang Menteri Komunikasi itu kata, sektor swasta tidak membiayai kos penerbangan Perdana Menteri. Kerajaan membiayai kos penerbangan Perdana Menteri, tetapi oleh kerana ada rombongan yang besar yang melibatkan syarikat-syarikat yang ada perniagaan sama ada di Brazil, di Peru ataupun yang ada meeting di APEC dan sebagainya, maka kerajaan telah putuskan untuk tidak menggunakan ACJ 319, iaitu jet eksekutif kerajaan yang dikhususkan hanya untuk Yang di-Pertuan Agong dan juga Perdana Menteri, yang merupakan jet eksekutif yang saiz dia kecil sikit, tetapi telah pun membuat keputusan untuk charter sebuah Airbus A350 daripada Malaysia Airlines. So apa, dengan bahasa yang mudah, kapal terbang A350 itu disewa daripada Malaysia Airlines. Kerajaan bayar hanya untuk Perdana Menteri dan juga rombongan rasmi kerajaan saja, dan selebihnya kos the seats in the plane and the cost of operating the plane were paid for by the private sector yang tumpang pesawat yang sama. That's how you derive the 80% lah. So that's what it was. I guess even Anwar Ibrahim is human lah. So sebab saya nampak selepas saja kenyataan di parlimen yang asal tu, KJ keluarkan Instagram story, ramai lagi yang terus kritik soalan yang memang immediate orang akan tanya. Diorang dapat apa bila diorang membiayai? Jadi it felt like something obvious, but I guess humans make mistakes, dan dia tidak sedar bahawa bila dia jawab tu, he thought maybe it was a winning line, but actually membawa kepada persoalan yang lebih serius berkenaan dengan ketelusan dan sebagainya. There's another part of this answer yang mungkin boleh dijawab, iaitu kita bayar MAS, dan MAS adalah syarikat Malaysia. So that's another way to sort of left hand right hand. Right. There's the other part juga KJ, iaitu syarikat swasta ni. Ini saya nak tanya lah, syarikat swasta ni termasuk dengan GLC lah. So dia tak adalah swasta sangat, tak adalah semuanya swasta. PM ada sebut Petronas. PM sebut Petronas. Jadi kita confuse lah dengan angka. So in the end, angka ni 1.6 juta ke 4.5 juta ke, berapa banyak sebenarnya yang berada dalam ekosistem ataupun dalam orbit kewangan kerajaan lah. GLC and also MAS is entirely owned by Khazanah. So all of that menjadi perkara yang saya fikir sepatutnya tak sampai ke level rumit macam ni. Tak perlu overcomplicate. Just cakap je lah, memang kita bawa delegasi yang besar sebab ini lawatan yang penting, dan memang selama ini pun Perdana Menteri selama ini memang kita akan bawa delegation. There's nothing to be embarrassed about, dan kita jimat cara kita belanja tu sepatutnya, dan inilah angka-angkanya. Cukup lah. Tapi bila macam KJ kata ada kemahuan untuk score a political point, dia membuka kepada persoalan-persoalan lain yang merumitkan benda yang sepatutnya simple. Dan saya rasa kita kena check sejarah dan juga check arkib berita. Saya rasa benda ni pernah berlaku dulu. Kalau tak silap zaman Tun Mahathir, pusingan pertama pun pernah berlaku. Kapal terbang dicarter untuk membawa delegasi yang besar, dan kos juga dikongsi bersama kerajaan dan juga. So benda ni bukanlah benda yang baru, bukanlah benda yang luar biasa, tetapi macam Syahrir katalah, dalam mengejar political point tu, apa yang PMX kata ni, kita ni pandai berjimat cermat, kita tetapi tak jelas dengan sepenuhnya, maka orang pun dengar apa yang mereka nak dengar, dan bila penjelasan itu hanya datang 24 jam selepas jawapan yang pertama, by the time Fahmi telah pun menjelaskan benda ni, saya rasa events had already overtaken the initial explanation, dan susah untuk mereka nak cuci benda ni lah. Ada orang kata lah, macam U-turn, ada yang kata nak cover line.
Frustrating. It's frustrating sebab benda ni tak patut menjadi news cycle. Ada jawapan yang munasabah pun kan? Boleh diterima lah. Tetapi oleh kerana dalam usaha dan kemahuan untuk mengejar political point itu, akhirnya terpaksa tanggung persepsi ni lah. Okay, that's that for that. Apa lagi ya? Oh sorry, ada satu lagi berkenaan dengan isu ini yang saya pun nak minta pandangan Syaril jugalah. Ini berkenaan dengan reform. Saya pelik sebab bila menjawab di Parlimen, kalau tak silap, waktu pertanyaan-pertanyaan menteri di Dewan Rakyat, ada soalan berkenaan dengan kedudukan Malaysia yang jatuh 34 tangga Indeks Kebebasan Media Dunia 2024. Dan Perdana Menteri dia walaupun mengakui terdapat keperluan untuk memperbaiki pengiktirafan antarabangsa itu, namun dia kata bahawa juga ada keterbatasan disebabkan terikat dengan isu 3R, iaitu raja, kaum dan agama. So apa yang PM kata, dia nak cakap, implied adalah sebahagian daripada kemerosotan kedudukan Malaysia dalam Indeks Kebebasan Media Dunia adalah kerana isu 3R. Tak boleh nak sentuh 3R. Dan ini telah mengundang satu respons daripada bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM, Latifah Koya. Dia kata, Anwar Ibrahim said in Dewan Rakyat today that the drop in PFI, Press Freedom Index, is because of the Malay rulers' position on 3R issues. That answer is false and misleading. The rulers or 3R are not the reasons for the drop. To know the real reasons, we only need to look at the PFI report. Actual report. The report says news sites critical of the government are often blocked in Malaysia. And that there are draconian laws affecting journalists like the Sedition Act, the OSCA, etc. So, again, sekali lagi, ini mungkin sesuatu yang kerajaan perlu muhasabah diri. Kalau contohnya dapat markah D, dituding jari kepada UMNO, kata ini bukan kerajaan PH, ini kerajaan bersama dengan UMNO. UMNO adalah parti yang illiberal, UMNO yang parti yang tak terima reformasi politik, sebab itu kita tak boleh buat sepenuhnya. Dalam isu ini juga, bukan saya kata nak tuding jari, tetapi seolah-olah kata ada keterbatasan disebabkan 3R. Sedangkan kita pun pernah cakap dalam KS, ada beberapa video TikTok kita yang tidak membincangkan isu 3R. Saya rasa isu pada waktu itu pembelian saham MAHB, yang klip saya tu tak ada kena-mengena dengan 3R pun. Kita bincang soal transaksi tersebut tetapi diturunkan. So itulah contoh-contoh yang juga menyebabkan kemerosotan kedudukan Malaysia dalam Indeks Kebebasan Media Dunia. Saya nak cuba baca laporan-laporan berita pada bulan Mei 2024 waktu laporan kejatuhan ranking Malaysia itu dikeluarkan. Dan meskipun ada menyentuh soal sensitivity monarki 3R lah, tapi juga macam disebutkan ada isu-isu berkenaan dengan blocking ataupun dihalang, disekat platform-platform yang mungkin digunakan untuk lebih kritikal terhadap kerajaan, jadi tidak berkait dengan isu 3R. Jadi itu selari dengan apa yang disebut oleh Latifah Koya yang dibacakan oleh KJ tadi. Ya. Okey, kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 133 Keluar Sekejap bersama dengan Syaril KJ dan juga Pau Kuasa 2. Pau. Kalau belum menonton lagi di sister channel kita KS Lagi, ada satu episod yang terkini selepas interview Syaril dengan Datuk Seri Idris Jalla, interview saya dengan Tan Sri Datuk Seri Dr. Noor Hisham Abdullah. Ada episod berkenaan dengan nostalgia. Dan saya mengesyorkan anda, kalau ada masa dan tak nak dengar benda-benda yang berat macam KS Keluar Sekejap yang membincangkan isu semasa, boleh
meluangkan masa mendengar KS lagi. Dalam KS lagi yang terkini, Syahrir dan saya nostalgia, kita ada bincang berkenaan dengan konsep Desert Island dan juga Death Row Meal. Mungkin kalau yang belum tengok, Syahrir mungkin boleh jelaskan apakah Desert Island Meal dan Death Row Meal. Desert Island ialah apabila kita atas apa-apa sebab terkandas, that's the word, terkandas atas satu pulau selama-lamanya ataupun satu tempoh yang terlalu panjang. Apakah makanan yang sanggup kita makan setiap hari kalau kita hanya boleh pilih satu? Hanya boleh makan makanan itu sahaja. Every day. All meals every day. All day every day. Kemudian satu lagi Death Row Meal. Kalau kita na'udzubillah dihukum gantung mati, dapat makanan yang terakhir yang disponsor oleh rakyat. Sebab itu memang tradisi. Itu memang tradisi. So ni warden akan tanya, you nak makan apa sebelum. Dan boleh tengok apa jawapan KJ dan Syaril dalam soalan itu. Saya masih fikir kalau jawapan KJ tu, sebab makanan yang KJ pilih tu bukan mudah untuk dikunyah dalam keadaan gundah gulana. Kecuali KJ membayangkan kalau KJ akan dihukum gantung, KJ tidak gundah gulana lah, pergi dengan pergi dengan Reda. Jadi boleh merasakan makanan tu ataupun resistance. Ada defiance. Ya. Kenapa kita cakap tentang benda ni? Sebab kita nak order makanan Desert Island kita. Kita nak order makanan Desert Island kita. Mula Desert Island, lepas tu pindah ke topik sebelah, Food Panda. Sebab kita terfikir nak order makanan ni. So apa kuih tiaw. Dan ni bukan Death Island, Desert Island ataupun Death Row Meal. Saya terfikir nak makan kuih tiaw. Boleh, saya rasa KJ. Tapi suara KJ yang tidak, kuih tiaw not so good kan, sebab oily. Kalau fried kuih tiaw tak elok. Kecuali kuih tiaw sup. Kuih tiaw sup boleh cari dan gunakan kod SHOCK SYOK10. Betul. Untuk mendapat penjimatan RM10 daripada Food Panda. Ya, betul. Dengan kod SYOK10, SHOCK10, use it now. Okay. Okay. So kita pergi ke topik seterusnya. Sekarang ni musim parlimen masih berlangsung dan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC sudah tentu satu jawatan kuasa yang paling utama dalam parlimen. Dan bila musim parlimen ada laporan yang dikemukakan, maka ia menjadi topik perbualan. Dan salah satu yang keluar adalah kritikan PAC tentang keputusan Kementerian Pertahanan MINDEF menghentikan pelan penstrukturan Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT. Pengurusi PAC, Datuk Mas Ermiati, yang pernah menjadi tamu kita, menyatakan tindakan tersebut membantutkan transformasi menyeluruh LTAT yang sepatutnya dilaksanakan segera. Beliau mengkritik penangguhan pelan penstrukturan semula Bousted Holdings Berhad yang dilakukan tanpa melibatkan pihak LTAT. Okay, so LTAT ni, untuk bagi yang mungkin kurang familiar, dia dana lah kan. Dia dana untuk simpanan persaraan pegawai-pegawai Angkatan Tentera Malaysia, anggota-anggota Angkatan Tentera Malaysia. Jadi ini cara anggota ATM untuk buat ataupun dapat duit persaraan macam EPF, macam KWSP. So bila saya baca seimbas lalu laporan PAC itu, KJ, isu yang dibangkitkan oleh PAC adalah pertama, risiko kecairan, risiko liquidity. Sebab untuk bayar dividen, tiap-tiap tahun nak bayar dividen kepada pencarum-pencarum, iaitu pesara tentera ni, dan juga sebarang tanggungan LTAT yang lain, bukan hanya kena ada untung dalam akaun, tapi juga kena ada cash, kena ada tunai. Kalau untung saja atas kertas tapi tidak ada penterjemahan kepada tunai, maka itu merupakan risiko liquidity. Sebab itu kalau zaman 1MDB dulu, kalau Asyik cakap aset lebih dari liability, aset lebih daripada liability, tidak ada maksud, tidak ada erti andai kata ia bukan cair ataupun tunai, kerana dalam akaun ni macam-macam magic yang boleh dibuat. Risiko yang membuatkan kekhawatiran PAC ni adalah disebabkan 50% daripada pegangan LTAT berada dalam Bousted dan syarikat-syarikat berkaitan dengan Bousted. Daripada aset LTAT yang lebih kurang 11.5 bilion, 5 bilion ialah Bousted,
ini bukan pengurusan dana yang lestari. Sebab kerja LTAT ni bukan macam khazanah, nak pegang aset strategik airport ke, nak pegang aset strategik MAS ke. Kerja dia pastikan tiap-tiap tahun boleh bagi 4%, 5%, 6%, 10% kepada pencarum. Kena ingat, dan KJ mungkin lebih tahu daripada saya perkara ni, yang menjadi pencarum dalam LTAT ni pegawai-pegawai yang mungkin pangkatnya menyebabkan mereka perlu bersara umur 40-an. Bila umur 40-an dengan gaji ATM yang tidaklah tinggi sangat, silap-silap simpanan mereka melalui LTAT ni, sebab dia potong gaji kan, 10% tiap-tiap bulan potong, kemudian kerajaan top up 15%. 180,000 tak sampai 200,000 pun kalau mereka bersara umur 40 tahun tanpa dividen. Maka pentingnya ada dividen tiap-tiap tahun supaya simpanan kita punya wira-wira ni boleh capai lah sekurang-kurangnya 250,000, kot-kot 300,000. Kalaupun tak cukup untuk menanggung hayat mereka, boleh berikan sedikit buffer sebelum mendapat kerjaya seterusnya selepas persaraan mereka, insya-Allah. Jadi penting untuk bawa dividen ni. Kerja LTAT ni bukan untuk mengurus satu syarikat besar macam Baustat. That is not the purpose of LTAT. Risiko yang kecairan ni menjadi lebih serius pada tahun 2022 apabila dividen yang diumumkan pada tahun itu 5% berdasarkan keuntungan bukan tunai. Sebab satu saham daripada syarikat A yang dimiliki oleh LTAT dijual kepada syarikat B dimiliki oleh LTAT, tangan kiri tangan kanan paper profit, padahal bukan real profit pun. Sebab tangan kiri tangan kanan kedua-duanya adalah pemilik yang sama. So dalam hal begini, saya rasa pengurusan LTAT dah sedar benda ni serius, perlukan satu plan penstrukturan. Maka kalau kita baca laporan PAC ni, timbullah satu plan penstrukturan dinamakan Projek Moonshot. Secara ringkas, Projek Moonshot yang saya baca ni ialah dia nak mengurangkan kebergantungan LTAT kepada Baustat. Maknanya kita jual apa yang betul jual. Patutnya contoh Baustat Plantation jual pada KLK, tak jadi. Tapi selain daripada mengurangkan kebergantungan kepada Baustat, LTAT juga nak melihat bagaimana anak-anak syarikat Baustat distrukturkan semula supaya duduk direct bawah LTAT. Macam Sandabi lah. So anak-anak syarikat itu yang menjana keuntungan, dia bayar dividen terus pada LTAT. Bukannya dia bayar kepada Baustat Holding. Sebab sedia ada ni, dia bayar pada Baustat Holding, dia jadikan apa yang berlaku dividend trap. Dividen tu bayar, anak syarikat ni semua untung bayar pada holding, lepas tu sangkut dekat holding. Sebab holding ada hutang, sebab holding ada kos operasi yang tinggi. Maka pelan ini memerlukan perstrukturan semula. Apa yang berlaku ialah apabila kabinet reshuffle yang berlaku pada awal tahun ini, Menteri Pertahanan baru masuk menggantikan Mak Hassan, Datuk Seri Khalid Nordin menggantikan Mak Hassan, maka projek Moonshot ni diberhentikan. Dan atas keputusan itu, 3 pemimpin besar dalam LTAT telah meletakkan jawatan. Mungkin dia tak sebut secara direct, tapi after that decision, they all left. Mereka tak sebut secara direct, tapi mereka tak sebut, andaian dia lah. Andaian dia jelas lah. Datuk Ahmad Nazim, CEO, resign. General Bersara Tan Sri Raja Mat Afandi Raja Mat Noor, Chairman, resign. Dayana Rogayah Omar, pengarah kanan strategi, pun letak jawatan selepas projek Moonshot ini diberhentikan. Jadi persoalan saya, dan yang dibangkitkan oleh PAC dengan serius, ialah tertariknya berdasarkan keterangan Menteri Pertahanan sendiri dalam prosiding, keputusan penangguhan dan arahan untuk merangka semula plan penstrukturan semula Baustat Holding ni dibuat setelah mendapat pandangan daripada pengurusan Baustat dan bukan daripada pengurusan LTAT. Jadi soalan pertama saya, KJ, bukankah tanggungjawab Kementerian Pertahanan adalah kepada LTAT? Sebab kita dah sebutkan peranan besar LTAT ni untuk jaga kita punya wira. Bukannya tanggungjawab you adalah kepada Baustat. So itu soalan pertama. Dan soalan kedua ialah, kenapa nampak macam seolah-olah yang menguruskan perkara ni ada Baustat, sedangkan LTAT yang duduk atas, LTAT pemilik Baustat, bukan Baustat pemilik LTAT. Jadi what is good for LTAT is the most important thing, and the view of LTAT is more important daripada the view of Baustat. Tapi nampak daripada laporan PAC ni sebaliknya yang berlaku. Itu bunyi yang kita dapat daripada PAC. KJ mungkin ada pandangan? Ya, itu rumusan yang baik, dan soalan yang perlu dijawab adalah
kenapa Menteri Pertahanan sekarang, iaitu Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, telah pun seolah-olah membuat satu intervensi yang menyebabkan perancangan untuk memastikan bahawa LTAT tidak lagi terlalu bergantung kepada prestasi kumpulan Baustat yang berhadapan dengan pelbagai masalah legasi dibuat. Sedangkan macam Syahril kata, sebagai seorang Menteri Pertahanan, sepatutnya dia menyokong usaha strategik untuk menjaga kepentingan LTAT. Itu dia punya level of involvement here. Bukan pergi tanya pandangan daripada Baustat itu sendiri. Sebab Baustat tak boleh salahkan mereka juga, sebab mereka self-interested untuk memastikan bahawa contoh dividen yang diterima oleh anak-anak syarikat yang beruntung itu terus disalurkan kepada Baustat dan bukannya disalurkan terus kepada parent, iaitu LTAT, seperti mana struktur yang dibuat oleh Sime Darby sekarang ini dengan Sime Darby Properties, Sime Darby Industries dan sebagainya. Dan apa sebenarnya reason ataupun sebab menteri seolah-olah memberi keutamaan kepada pandangan Baustat, sedangkan PAC dengan jelas menyatakan bahawa ini keputusan untuk tidak meneruskan dengan penstrukturan yang dirancang di bawah projek Moonshot ini, akhirnya akan memberi kesan yang besar kepada LTAT, keupayaan LTAT untuk membayar dividen secara berterusan dan usaha LTAT untuk mendapat kepelbagaian portfolio pelaburan dan bukan hanya bergantung kepada Baustat sahaja, yang mana jelas telah pun menyebabkan beberapa masalah dalam beberapa tahun yang lepas. MINDEF dan LTAT perlu, saya rasa, bentangkan kepada PAC satu status terkini, what are they planning to do. Kalau sekiranya mereka tak nak teruskan dengan Moonshot, apa sebenarnya yang menjadi perancangan mereka. Dan sudah hampir setahun ke je, sebab Datuk Nazim resign letak jawatan bulan 2. Ya. Ini dah nak masuk bulan 12. Mana plan alternatifnya kalau tidak nak menggunakan Moonshot? Betul. Sebab macam kita sebut tadi, kelestarian LTAT sangat-sangat mustahak. Dan saya baca satu lagi perkara KJ yang risau, ialah ada kekhawatiran bahawa boleh ada impairment. Bahasa Melayu impairment apa? Impairment. Wow, impairment. Okay, nanti kita check. Sambil-sambil Bobby tak ada kat sini, so orang lain kena tolong Google kan, Dewan Bahasa dan Pustaka. Isu dia ialah ada kekhawatiran nilai Baustat Holding sekarang ini lebih kecil daripada pelaburan, nilai pelaburan asal LTAT. Kalau ada impairment, maknanya kurang dalam balance sheet LTAT tu akan delete beberapa bilion. Minus write off lah. Minus write off, dia write off lah. Dia kira dia write off terus, katakanlah 5 bilion. Itu akan menjejaskan kemampuan LTAT untuk bayar dividen selama bertahun-tahun. Betul. So sebab itu perstrukturan semula ni penting, sebab nilai Baustat Holding itu dah kecil berbanding dengan apa yang mereka labur dan apa yang sepatutnya boleh dibuat andai kata ada penstrukturan semula yang lebih baik untuk LTAT. Jadi benda ni serius dan saya rasa baguslah PAC mendedahkan supaya ada juga penjelasan yang lebih tuntas. Well picked up. Saya rasa itu poin yang bagus di highlight. Kadang-kadang benda yang dibincang oleh PAC ni tak mendapat perhatian orang ramai sebab yalah bukan tajuk yang senang ataupun mudah nak difaham, but well explained and well picked up, dan kita akan pandang ataupun kita akan pantau dengan rapi perkembangan terkini yang berkaitan dengan LTAT. Masih lagi berkenaan dengan laporan daripada Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara, ada satu berita yang keluar yang sekali lagi tak dapat perhatian orang ramai, tetapi sebenarnya yang telah pun mendapat satu pandangan kebimbangan daripada PAC. Ini berkenaan dengan sistem kontrak ataupun kontrak sistem pengurusan berpusat pekerja asing, Foreign Worker Central Management System. Ini kalau nak ambil
pekerja asing, dia kena melalui sistem ni lah, sistem online ni. Dan sistem ini adalah sistem kontrak yang dikendalikan oleh sebuah syarikat yang bernama Bestinet Sdn Bhd. So baru-baru ini, kalau tak silap saya, telah pun dilanjutkan. PAC telah mengambil maklum bahawa perjanjian kontrak untuk menyedia dan untuk menyediakan sistem pengurusan berpusat pekerja asing ataupun FWCMS ini antara kerajaan dan Bestinet telah pun ditandatangani pada 3 September dan tempoh kontrak yang dipersetujui adalah untuk 6 tahun, ya, 6 tahun. Tetapi ada kekhawatiran daripada PAC sebab ada satu charge bayaran untuk setiap PAS bagi pekerja asing ni yang dikenali sebagai e-PAS. Charge itu dinaikkan ke RM215 untuk setiap pengeluaran PAS bagi seorang pekerja asing. Dan dikatakan charge ini akan dibayar oleh kerajaan kepada syarikat Bestinet. PAC melihat jumlah yang dipersetujui adalah terlalu tinggi berbanding dengan jumlah dalam SST yang asal, iaitu RM100 dan lebih tinggi daripada jumlah yang diluluskan oleh pihak UKAS, iaitu Unit Kerjasama Awam Swasta di Jabatan Perdana Menteri, iaitu RM86 dan jumlah yang dituntut oleh syarikat itu sendiri, iaitu RM120. So basically setiap kali foreign worker diluluskan, maknanya kena ada pembayaran RM215. Dan PAC berpandangan bahawa tuntutan ataupun jumlah charge sebanyak RM215 ini bagi tempoh 6 tahun akan diperolehi syarikat dianggarkan berjumlah RM3.2 bilion minimum, iaitu 2 kali ganda amount tuntutan asal syarikat. Syarikat ada tuntut sebanyak RM1.5 bilion untuk kerja-kerja dululah yang belum dibayar. So PAC membuat tuduhan ataupun membuat kenyataan bahawa kerajaan akan terpaksa bayar RM3.2 bilion dalam tempoh masa 2 tahun disebabkan e-PAS ataupun PAS bagi pekerja asing yang terpaksa dibayar kepada syarikat Bestinet. Bestinet kata sebenarnya fee ini tidak akan dibayar oleh kerajaan tetapi akan dibayar oleh majikan, ya. So menurut CEO Bestinet iaitu Cik Ismail Makno, dia kata prinsip tiada kos kepada kerajaan, di mana kerajaan hanya menjadi perantara dalam kutipan fee. Fee akan dikutip daripada majikan yang mengambil pekerja asing dan dibayar kepada Bestinet. Whatever it is good business for Bestinet lah. Yeah. It's a good business, sama ada kerajaan bayar ataupun majikan bayar. Ini adalah satu sistem monopoli lah. Satu sistem monopoli, kerana kalau nak pekerja asing mestilah melaluinya. Tetapi kita perlu kepada jawapan yang tuntas. Ini kerajaan ni, PAC kata, lepas tu Bestinet cakap, tetapi kita nak tahu tentang tanggungan kerajaan, sama kerajaan akan bayar ataupun majikan kena bayar. Ini benda yang belum settle lagi. Saya bangkitkan isu ni sebab yang pertama, kita nak juga tahu kenapa kontrak ini dilanjutkan 6 tahun. Adakah ia melalui satu tender yang melibatkan syarikat-syarikat lain? Sebab ini lukratif, ya. Tak kira lah siapa bayar, sama ada kerajaan bayar ke majikan bayar, yang pasti setiap PAS yang dikeluarkan oleh sistem IT ini akan pergi kepada Bestinet. So it's a $1 billion contract. Yang kedua yang menarik ini, Syaril, adalah salah seorang daripada pengasas Bestinet, iaitu Datuk Seri Aminul Islam Abdul Noor, adalah seorang yang mengikut kenyataan daripada Datuk Seri Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri, mengesahkan telah menerima permohonan daripada Bangladesh yang minta supaya Malaysia menahan Datuk Seri Aminul Islam ini, iaitu pengasas Bestinet, dan beliau sedang dicari oleh pihak berkuasa di Bangladesh atas dikatakan menjalankan aktiviti pengubahan wang haram
pemerasan, extortion, dan pemerdagangan pekerja asing. So Bestinet dapat kontrak daripada kerajaan, dilanjutkan 6 tahun, kontrak berbilion-bilion ringgit. Tak pasti sama ada tender ke tidak, ataupun just dia melanjutkan kontrak yang sedia ada. Tak tahu apa terma dia. Fee pun naik sampai ke 200 lebih ringgit untuk satu pas. Orang yang mengasaskan Bestinet itu adalah orang yang sedang dicari, dan Bangladesh sedang minta Malaysia supaya menghantar balik Datuk Seri Aminul Islam ini ke Bangladesh. Dan yang menjadi syaknya ialah dia dikendaki atas aktiviti yang berkait dengan Bestinet. Berkait dengan Bestinet sebab human trafficking. Yes. Datuk Seri Aminul Islam telah pun, saya rasa ada kenyataan yang saya pernah baca, dia sebut bahawa Bestinet founder denies involvement in worker trafficking, money laundering, extortion dan sebagainya. Yes, lawyer Datuk Seri Aminul ni, Datuk Seri Aminul ni dikenali di Malaysia dengan label Amin Bangla. He's known as that. There's a derogatory term, but that's he's famously known as that lah. Datuk Seri Amin, famous guy. Lawyer dia telah sebut bahawa dia memang tidak terlibat, dan beliau hanya terlibat dalam mengendalikan sistem FWCMS, Foreign Worker Centralised Management System. Tetapi yang penting di sini, saya rasa isu macam ni kalau berlaku pada kerajaan sebelum ni, saya rasa dah meletup dah kes ni. Dah berguling-guling atas jalan dan sebagainya. Ya, bila kontrak di-extend, kontrak yang berbilion-bilion ringgit yang tak tahu ada tender ke tidak, yang merupakan monopoli, yang mana fee itu dinaikkan, yang mana pengendali dan pengasas kepada syarikat yang menyediakan sistem IT ini adalah seseorang yang dicari oleh polis dan juga pihak berkuasa daripada negara lain atas sebab-sebab worker trafficking, human trafficking, money laundering, extortion dan sebagainya. But I guess pembangkang lama dah jadi kerajaan, pembangkang sedia ada tak berapa tahu nak buat benda-benda tu. Tapi benda ni timbul dalam PAC. Dan to be fair, pengurusi PAC adalah daripada Parti Bersatu, daripada pembangkang. Cuma mungkin kesian kepada Datuk Seri Mahathir Mohamad lah, tak ada siapa yang boleh sambut di kalangan ahli-ahli parlimen dia, parti dia sendiri. Sebab saya rasa kalau dapat pada pembangkang yang lama, iaitu kerajaan hari ni, isu macam ni, wow, dia jadi national issue. Dia akan ada video, dia akan ada macam-macam lah. Tetapi itulah keadaan yang ada pada hari ni. So tentu kita tak kata Datuk Seri Amin bersalah. No. Bersalah sehingga dibuktikan. Of course, it's just tapi membangkitkan. Datuk Seri Saifuddin sendiri mengesahkan bahawa telah menerima request untuk menahan dan menghantar Datuk Seri Amin pulang ke Bangladesh. Betul. That's a fact. Okay, satu lagi before maybe a break, topik berkenaan dengan kajian oleh Talent Corp. Ini pun menjadi satu berita pada minggu yang sudah. Kajian oleh Talent Corp mendapati berkenaan dengan AI ni, berkenaan dengan kecerdasan buatan, telah mendapati sebanyak 620,000 pekerjaan dari 10 sektor utama di Malaysia berada dalam kategori impak tinggi akibat perkembangan pesat teknologi seperti AI, digitalisasi dan peralihan ke arah ekonomi hijau. Kajian ini dilaksanakan antara bulan April hingga September 2024 sebagai sebahagian dari fasa 1 projek Talent Corp untuk memahami dan menangani perubahan dalam landscape pekerjaan. So apa highlights report tersebut? Satu dah sebut tadi, 620,000 pekerjaan dijangka terjejas dalam tempoh 3 ke 5 tahun akan datang. Pekerjaan ini berisiko mengalami perubahan peranan secara menyeluruh atau mungkin boleh digantikan terus oleh teknologi baru seperti otomasi dan AI. Pekerja dalam kategori ini perlulah segera menyesuaikan diri. 10 sektor utama, aeroangkasa, bahan kimia, elektrik, elektronik, tenaga dan kuasa, pembuatan makanan perkhidmatan, perkhidmatan perniagaan global, ICT, alat perubatan, pembuatan pharmaceutical, perdagangan borong dan runcit. So KJ, ada laporan tersebut. Saya sempat baca sedikit lah. Dia tebal, biasalah laporan kerajaan ni tebal-tebal. Lebih kurang 80 ke 90 muka surat.
Dan ada laporan berita menteri pun bagi kenyataan. Saya nampak tak ada masalah tentang laporan ini dari satu sudut, iaitu Talent Corp ni bagusnya dia memang banyak laporan lagi je. Dia tiap-tiap tahun ada critical occupations list. Ya. Kita pernah cover tu. Kita pernah cover. Dia senaraikan kerja-kerja yang tak cukup supply daripada industri, daripada pasaran. Dan kali ini nampak ini baru fasa pertama dah keluarkan laporan yang komprehensif dari satu sudut. Cuma ada sedikit masalah KJ apabila headline-nya, masalah yang ditimbulkan itu sangat spesifik, 620,000 pekerjaan. Tapi penyelesaian dia tak berapa spesifik. Dan nak salahkan Talent Corp pun tak boleh sebab ini bukan skop dan bidang kuasa Talent Corp. Contoh, bila dia cakap apakah yang boleh dibuat, apakah yang boleh diselesaikan melalui kerajaan ini, financial incentives for R&D, financial support to upskill and reskill employees, consolidate existing infrastructure to serve as training centers, in-house training, talent retention strategies, strengthen industry-driven collaboration. Ni semua okey lah, bagus lah. Develop micro-credential training programs, berikan pelepasan cukai, macam-macam benda yang kita selalu dengar. Isu dia ialah apabila laporan ini dibuat, saya nampak satu lagi penzahiran dua masalah utama. Satu, kerajaan ni banyak sangat report. Kedua ialah report ini kalau dia bersendirian, dia hanya akan membawa kepada keresahan jika tidak disusuli dengan disambut oleh kementerian-kementerian lain. Misalnya bila keluar laporan ini, bila Steven Sim sebagai menteri menceritakan tentang highlight laporan ini, seelok-eloknya disambut oleh mungkin Menteri Pendidikan, mengatakan bahawa okey, inilah yang akan kita buat sebagai kita dah bincang dengan Talent Corp, dah bincang dengan Kesuma untuk tahu inilah yang perlu kita laksanakan dalam masa 3 ke 5 bulan yang akan datang. Kalau semata-mata menyebut bahawa okey, semua pekerjaan akan terjejas, satu, orang dah tahu. Nombor dua, you bagi headline macam tu bagi orang resah. Tapi susulannya di bawah bidang kuasa kementerian lain yang tidak pula menjawab dan juga menyambut. Jadi saya nampak satu missed opportunity dari segi kerja kuat yang dibuat oleh Talent Corp, tapi keberhasilannya saya khawatir nanti dia jadi satu daripada 100 laporan yang ada dalam universe ataupun dalam dunia kerajaan ini. Dia kesian sebab dia seolah-olah dalam silo kan. Dia buat laporan ni dalam silo, lepas tu tak disambut oleh kementerian lain, Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pendidikan, yang sepatutnya respon lah kepada laporan seperti ini. Sebab ini adalah laporan berkenaan dengan satu existential threat kepada pekerjaan di Malaysia. Dan benda ni akan tiba whether you like it or not. You know, over the next 10 years or so, AI, kecerdasan buatan, akan mengubah lanskap pekerjaan kita. Betul. Dan kalau tidak peka, terutamanya kementerian-kementerian yang ada kaitan dengan latihan, pendidikan, pengajian tinggi, then what's the point of having kajian macam ni? Kesian lah Talent Corp kan. Kesian Talent Corp. Dan mungkin satu idea ialah kalau begini, kadang-kala lebih elok tidak diwar-warkan kalau you haven't done the end-to-end work, right? Sebab this is one part of it, tapi memerlukan disambut oleh pihak yang lain. Satu lagi benda yang perlu dibincang satu ketika nanti ialah soal kesan kecerdasan buatan dari segi keadilan sosial KJ, sebab kesannya akan berbeza mengikut strata masyarakat. Betul. The equity portion of it lah, keadilan di situ, kesaksamaan. Apa impactnya mengikut demografi, pekerja ataupun penduduk di kawasan luar bandar, kawasan bandar, lower income, gender specific, semua benda-benda yang mungkin laporan ini belum lagi melihat, tapi saya harap akan ada juga pemikiran dalam kerajaan berkenaan dengan kesan-kesan sebegitu. Saya nak tambah sikit perbincangan yang adjacent dengan isu ni. Ini ada kaitan, tadi Syaril sebut kecerdasan buatan AI dalam konteks pekerjaan-pekerjaan. Selepas itu Syaril sentuh berkenaan dengan AI dan kesan AI kepada keadilan sosial, terutamanya sama ada AI ini boleh mencetuskan keadaan yang menyebabkan ketidakadilan yang lebih dahsyat, lebih tinggi. Tetapi yang ketiga adalah berkaitan dengan pentadbiran kerajaan. This is the point that I mentioned before, Syaril, yang saya rasa
tak ada usaha untuk melihat kepada isu ini. Dan isu ini sebenarnya adalah reformasi perkhidmatan awam yang paling besar. Jika Perdana Menteri ada kemahuan untuk meninggalkan legasi seorang bapa reformasi dalam erti kata yang sebenar, tidak hanya tumpu kepada reformasi institusi, tidak hanya tumpu kepada reformasi penstrukturan ekonomi, tetapi juga melihat kepada reformasi kepada perkhidmatan awam. Dan saya akan jelaskan. Daripada banyak benda yang kita melihat telah pun diumumkan oleh Presiden Donald Trump, banyak benda yang mencetuskan kontroversi, dan saya rasa ini bukan forum untuk kita bincang domestic policy ataupun dasar domestic Trump. Tetapi salah satu benda yang saya rasa tertarik, kita tak tahu lagi keberhasilannya, tetapi salah satu pengumuman Donald Trump yang saya rasa sangat tertarik, dan ini boleh menjadi model kepada negara-negara lain, adalah apa yang dikenali sebagai DOGE. Saya tak pasti dia punya pronunciation adalah Dodge ataupun Doggy, tetapi DOGE adalah Department of Government Efficiency. DOGE. DOGE ini, Dodge ataupun Doggy, dicetuskan ideanya oleh Elon Musk sewaktu beliau membuat keputusan untuk menyokong Donald Trump. Dia kata kalau Donald Trump menang, dia nak mengepalai Doggy. Dan raison d'être ataupun tujuan DOGE ini ditubuhkan adalah untuk menutup departmen-departmen lain. Jabatan untuk menutup jabatan. Dia lebih kurang macam tu lah. Sebab dia punya reason dia, dan ini adalah satu pandangan right-wing Republican lah, government ni terlalu besar. Maknanya kerajaan di Amerika Syarikat, federal government dah jadi terlalu besar. Dan Elon Musk dia pergilah cari beberapa jawatan-jawatan, director of financing for climate adaptation in this department or whatever. Dia kata, kenapa taxpayer kena bayar untuk birokrasi macam ni? Sedangkan kerajaan yang paling bagus adalah kerajaan yang tak banyak red tape, tak banyak birokrasi, tak banyak overhead, yang membantu dan facilitate private sector dan juga rakyat biasa. Itu the reasoning behind it lah. So dia tubuhkan Dodge, dan bila menang, Trump umumkan bahawa DOGE ini akan diketuai oleh Elon Musk, the richest man in the world, dan dibantu oleh Vivek Ramaswamy, salah seorang politician Republican yang ke depan menyokong Donald Trump. So what I'm trying to say is that kita tahu bahawa dari segi emolument kita, dari segi tanggungan kerajaan untuk membayar gaji kaki tangan awam sangat tinggi. Dan my own instinct, Syaril, adalah our government is slightly too big, especially in certain places, and too small in other places. Kalau kita tanya sama ada cukup doktor, cukup nurses ke tidak, tak cukup. Cukup guru ke tidak, tak cukup. Tetapi kalau kita tanya kepada setengah jabatan kerajaan, what are you doing with so many people? Ya, so kita kena right size government kita. Lepas ni orang kata KJ nak buang kerja penjawat awam. No, jangan cakap KJ nak buang kerja penjawat awam. Tetapi kita kena rangka daripada sekarang. Mereka yang dah bersara-bersara, takkanlah kita nak buat sistem pengambilan kerja untuk mengisi fungsi yang sama. Sepatutnya kita dah fikir daripada sekarang, apakah keperluan untuk 5 tahun, 10 tahun akan datang. Kalau yang dah bersara ni, fungsi mereka dah lapuk, dah boleh diganti dengan AI, yang pengambilan baru ni, bagilah kepada sektor kesihatan, bagilah kepada sektor pendidikan. So kita boleh tengok attrition, natural attrition, ya. Jangan kita cakap buang kerja. No. Yang dah bersara ni, kalau bersara ni datang daripada jabatan ataupun datang daripada tugas fungsi yang boleh diambil alih oleh AI sebagai contoh, maka kita kurangkan headcount di situ dan kita alihkan headcount kita kepada tempat-tempat ataupun kepada jabatan yang tak boleh diganti oleh AI, sebagai contoh nursing.
That's what I mean by reimagining government. Tapi tak ada siapa yang buat benda tu. Saya rasa KJ dah 2-3 kali membangkitkan poin yang sama dalam tahun ini ataupun dalam season keluar sekejap ni, tahun ni dan tahun lepas. Waktu kita sebut tentang perlunya untuk mereformasi sistem perkhidmatan awam, memang akan ada kritikan yang merasakan kalau disentuh walau sedikit, maka ia satu bahasa Inggerisnya sacred cow, lembu suci yang tidak boleh disentuh, apatah lagi di sembelih boleh sebut. Tapi memang poin yang KJ sebut ini dah berkali-kali dan saya rasa orang boleh faham. Cuma ia memerlukan dynamism dalam kepimpinan kerajaan untuk mahu buat satu perkara ini, kerana dia benda yang tidak akan dapat pulangan politik secara terus dan secara cepat. Tapi ia satu reformasi struktur yang dapat keuntungannya berdekat-dekat yang akan datang. So kalau ini adalah pentadbiran yang memikirkan tentang legasi jangka masa panjang, yang saya rasa mereka begitu, maka sebenarnya idea seperti ini patut diambil serius. Ya. Okey, kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 133 KS yang dibawa oleh Food Panda dengan menggunakan kod SYOKSHOCK10. Anda boleh dapat penjimatan sebanyak RM10 dalam pesanan makanan ataupun minuman Food Panda anda. Okey, Syaril, dah banyak kita bincang. Saya nak pergi ke tempat kerja lama saya. Ada beberapa isu. Yang pertamanya, ini adalah berkaitan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Timbalan Menteri Kesihatan baru-baru ini. Pada 20 hari bulan, Timbalan Menteri Kesihatan Yang Berhormat Lukan Isman Awang Sauni maklumkan bahawa KKM merancang untuk membangunkan aplikasi mudah alih super apps yang akan menguruskan pelbagai perkhidmatan kesihatan termasuk pesanan ambulans, ya, sebab baru ini tercetus sedikit kontroversi apabila digunakan istilah Uberization of healthcare. Jadi ramai yang menganggap bahawa ini sekali lagi adalah kod ataupun adalah usaha untuk menswastakan perkhidmatan kesihatan. Sedangkan apa yang nak disampaikan oleh kerajaan bukan begitu, ya. Inisiatif adalah untuk memastikan bahawa perkhidmatan pesanan ambulans melalui aplikasi sesuai untuk kawasan bandar KL, Johor Bahru, Kuching, manakala talian kecemasan masih lagi akan terus digunakan di kawasan luar bandar, dan ini bagi memudahkan orang yang memerlukan perkhidmatan hospital mendapat hospital dengan cepat. Dan aplikasi yang disebutkan ini dijangka meningkatkan kecekapan perkhidmatan ambulans di sektor awam dan swasta dengan memastikan tiada charge dikenakan kepada pengguna yang memilih hospital kerajaan. So again, kerajaan bagi jaminan bahawa walaupun guna apps untuk mendapat ambulans ni, kalau pilih hospital kerajaan bukan bayar pun, ya. tak perlu bayar pun, ya. Tetapi orang ramai biasalah dengan kena order Grab, hospital pula kena bayar. Tetapi kalau destinasi anda adalah contoh hospital Kuala Lumpur, hospital Serdang, hospital Selayang, hospital Alostar, dan bukannya Pantai Hospital, bukannya Gleneagles, maka tak perlu bayar. Tapi itu bukan perkara yang saya nak bincang. Yang saya nak bincang, Syaril, adalah ini. Sebab kalau kita tengok kepada laporan Jawatankuasa Pilihan Khas Kesihatan itu sendiri di Parlimen, dia ada sebut dengan jelas bahawa KKM perlu meningkatkan penggunaan aplikasi MySejahtera dengan memperbaiki pelan komunikasi, memperkenalkan ciri-ciri baru bagi meningkatkan fungsi aplikasi serta menyediakan kaedah alternatif seperti kad berasaskan rumah untuk membantu golongan yang kurang celik digital. But anyway, pokok pangkal sure daripada Jawatankuasa Pilihan Khas adalah untuk KKM menggunakan MySejahtera. Dan saya akan jelaskan kenapa ini penting untuk saya. Sebab bila kita dengar kenyataan daripada Timbalan Menteri yang mengatakan bahawa kerajaan nak bangunkan super apps,
Dia jawapannya adalah kenapa tak gunakan apps yang sedia ada. Itu mudah saja jawab, kenapa tak gunakan apps yang sedia ada. Dan perkara ini saya kena jelaskan sebab saya menteri yang terpaksa untuk regularize MySejahtera. Sebab sebelum saya dilantik sebagai Menteri Kesihatan, memang kerajaan menggunakan MySejahtera pada waktu pandemik COVID-19 tanpa kontrak. Dan ia adalah sangat janggal diguna tanpa kontrak. Mula sebagai CSR, lepas itu tambah ciri-ciri yang perlu dibayar, dan kita minta MySejahtera buat macam-macam, dan akhirnya saya bawa ke kabinet. Saya kata ini tak betul, kita mesti regularize ini dengan kontrak, seperti mana foreign worker contract tadilah. Dulu tak ada kontrak, tapi sekarang ni dah ada kontrak. Dulu tak pernah ada kontrak. So saya sebagai seorang menteri yang committed kepada prinsip tata kelola yang dibawa oleh PMX, walaupun saya bukan menteri dia, saya merasmikan penggunaan MySejahtera dengan buat kontrak, bawa ke Kabinet Jemaah Menteri, diluluskan oleh Jemaah Menteri, dimaklumkan kepada Parlimen, Jawatan Kuasa Pilihan Khas, yang kata baguslah kalau dah ada MySejahtera, maka kita gunakan MySejahtera sebagai super app. Itu zaman saya dah turun sebagai Menteri Kesihatan. Dan yang kedua, saya dalam kontrak tersebut, saya mengambil alih sepenuhnya MySejahtera. Ada yang kata, oh kerajaan kita tak patut guna MySejahtera sebab MySejahtera dimiliki oleh syarikat swasta, server di luar dan sebagainya. No, the terms of the contract is very, very clear that we take over everything about MySejahtera. So at the end of the day, waktu saya jadi Menteri Kesihatan, bila dah dimeterai kontrak ni semuanya, kerajaan memiliki segalanya. MySejahtera, data dalam MySejahtera, segala-gala fungsi MySejahtera dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan. Sebab saya nak supaya bila saya dah selesai kontrak, dah bayar sepenuhnya kepada syarikat yang kendalikan MySejahtera ini, kita miliki semua, kita ambil alih, then it can just be used as the super app. So saya tak nak lah, mungkin disebabkan ada orang yang nak promote app baru, ataupun orang yang kata MySejahtera ni adalah legacy daripada kerajaan terdahulu, tak payah guna. It's a waste of money, it's a waste of resources. Kita dah ada benda ni. Dan saya rasa at its height, to more than 25 million users, maybe less now lah sebab ada yang tak pakai lagi MySejahtera. Tetapi saya rasa masih lagi puluhan juta lebih yang menggunakan MySejahtera, terutamanya mereka yang menggunakan klinik kesihatan yang ada electronic record dan sebagainya. So again, Syaril, just the point is that kalau nak buat aplikasi tu, pandanglah kepada apa yang dah ada pada jabatan ataupun kementerian itu. Saya harap ada penjelasan, mungkin penjelasan yang boleh positif, mengatakan bahawa mereka tidak menolak untuk menggunakan MySejahtera. Saya juga sependapat bahawa tak kiralah benda ni dibuat zaman mana, kebetulan memang dibuat oleh zaman KJ, tapi itu patutnya bukan satu pertimbangan langsung. Pertimbangannya benda tu dah ada dalam telefon berjuta rakyat Malaysia, walaupun yang mungkin tak guna macam saya, tapi bila saya buka balik masih ada dan boleh update dengan mudah. Ketiga ialah aplikasi ini, dan saya cakap terus terang secara objektif, it's one of the best apps that Malaysian government has ever produced. Kita cakap jujur lah, JPJ punya app ke, PDRM punya app ke, semua pernah pakai kan. Nak bayar saman, ada diskaun sekarang ni, PDRM dah bagi diskaun, tak silap saya. Kena check balik saman kita je. Dan aplikasi kerajaan Malaysia memang antara yang tak berapa cun lah. Untuk cakap terus terang lah, compare dengan misalnya bila pergi Indonesia KJ, baru-baru ni saya pergi kan untuk kita punya rakaman yang insyaAllah akan ditayangkan satu hari nanti. Pergi ke sana memang kena isi borang secara elektronik. Memang masih lebih cantik pada pandangan saya berbanding dengan aplikasi immigration kita. Aplikasi PDRM kita saya memang pakai untuk bayar saman. Aplikasi JPJ kita, cara login, password dan sebagainya. Aplikasi LHDN kita KJ, yang mana saya sebagai pemilik syarikat kena bayar SST, kena bayar cukai LHDN, the website pun tak apa cantik. So MySejahtera ni antara yang suka tak suka, in terms of UX, the user experience, is probably the best. So tak ada apa yang patutnya kita rumitkan. Gunakanlah platform yang sedia ada atas faktor-faktor yang tersebut. Baru ni kalau tak silap saya, ada satu di bawah TPM Datuk Seri Fadilah, ada satu use case MySejahtera yang tidak melibatkan kesihatan, tapi dia pilih untuk gunakan MySejahtera. Apa dia?
QR code dengan Singapore. Dia pakai MySejahtera kan. Ya, so bila iyalah di bawah Datuk Seri Fadilah, mungkin dia sebab dia pun terlibat dalam kerajaan sebelum ni, dia pun tahu tentang pembangunan aplikasi MySejahtera. Dia pun tak ada apa-apa prasangka hang up MySejahtera ni dulu punya. Dia pakai untuk QR code supaya immigration clearance antara Singapore dengan Malaysia ni tak perlu lagi dibuat secara bertulis ataupun secara manual, boleh dibuat melalui MySejahtera. So when you have a thinking like that daripada Datuk Seri Fadilah, dia tak ada hang up, dia tak ada sangka buruk, maka jalanlah. Saya dah lama tak pakai MySejahtera ni. Rupanya boleh buat appointment untuk kita punya check up. Kalau itu sama ada sebab Syaril mempunyai tahap kesihatan yang mantap, I walked right into that. Mantap, ataupun sebab Syaril memang you are not a klinik kesihatan guy lah. You are Gleneagles, you are CVS, you are Mayo Clinic, mungkin Mount Elizabeth, Harley Street, London. Tapi macam kami ni yang biasa-biasa ni ialah klinik kesihatan secara KL, sahihnya, klinik kesihatan desa, klinik desa. Secara sahihnya, dan benda ni saya tak boleh tipu sebab memang akan ada dalam rekod. Dalam 12 bulan lepas saya pergi ke dentist kerajaan. So boleh tolong sahkan sesiapa yang ada rekod next KKM, time you boleh buat melalui MySejahtera. So ada rekod dalam MySejahtera. Tapi poinnya ialah untuk menepis dawaan KJ. Berapa kos? Murah lah, RM2 je. Okay. Masih lagi cuma memerangkap saya, tapi berjaya untuk saya elak. Okay, alright. Masih bercakap tentang KKM. Ini isu yang meletup sebab melibatkan frontliners, dan kita jangan sewenang-wenangnya menyentuh frontliners kita. Terutamanya yang panas sekarang ni adalah berkenaan dengan waktu bekerja bagi jururawat kita. Baru-baru ni satu arahan telah pun dikeluarkan. Sebab di bawah sistem saraan perkhidmatan awam, SSPA, ini sistem pekerjaan lah untuk pejabat awam. Dia memerlukan, sebab arahan memerlukan jururawat di ward hospital untuk bekerja 3 jam tambahan. 3 jam tambahan bermula 1 hari bulan Disember ni. Mungkin saya boleh jelaskan lah. Sebenarnya di bawah perkeliling JPA, memang pun penjawat awam kena kerja 45 jam seminggu. Itu memang that's the norm. Tetapi kelonggaran diberi kepada sektor kesihatan selama ini, di mana dibenarkan 42 jam. So pandangan buku atas kertas adalah sebenarnya ini nak normalize lah, nak samakan KKM dengan sektor-sektor lain. Kenapa KKM 42 jam saja sedangkan penjawat awam lain di bawah SSPA 45 jam, so tambah 3 jam. Tetapi first respon daripada Menteri Kesihatan Dr. Zul, dia kata penambahan 3 jam wajar dan telah dipertimbangkan kebajikan mereka, menyatakan KKM sedia untuk mendengar rayuan sekiranya perlu, tetapi menjelaskan walaupun ditambah 3 jam, jadual shift yang fleksibel akan membantu memastikan kebajikan mereka tidak terabai. Waktu kerja mereka ditetapkan antara 4 hingga 6 hari seminggu dengan tempoh kerja harian antara 8 hingga 12 jam. Jururawat turut diwajibkan berehat sejam secara bergilir dalam tempoh kerja mereka dan diberikan cuti 1 hingga 3 hari seminggu. Penyesuaian ini adalah untuk memastikan keseimbangan antara keperluan perkhidmatan dan kebajikan kaki tangan. So there you can understand the problem. Sebab 45 jam ini untuk pekerja pejabat, dia kerja pejabat lah 9 to 5, lebih kurang 9 to 5, daripada ataupun 8 hingga pukul 5, daripada Isnin sampai ke Jumaat. Tapi nurse ni dia bukan everyday, dia akan ambil shift. So mungkin 3 hari tu dia kena rembat 3 hari tu, dan dia kena kerja, and that in those few days they have to be in the ward for 42 hours, now 45 hours. Itu yang dimaksudkan. Sebab itu ramai yang kata
kerja jururawat shift dengan mereka yang bekerja di pejabat adalah sangat-sangat berbeza. Tekanan itu sangat-sangat berbeza. Sebab I've seen this, the nurses who are working on shift, dia sebenarnya tak ada masa pun nak take a break, you know. It's tough. You're in the ward, especially if you're in the public ward and things like that. Memang tekanan itu sangat luar biasa berbanding dengan seorang yang bekerja di pejabat. Sebab bukan saya nak kata orang yang kerja kat pejabat ni curi tulang, tetapi dia tak adalah tekanan yang sama. Dia tak ada tekanan yang sama. Sebab itu ada bantahan daripada Kesatuan Jururawat Belayar MNU, bantahan daripada kumpulan Hartal yang mengatakan bahawa ini akan meningkatkan lagi tekanan fizikal, emosi dan mental kepada jururawat kita. And of course Dr. Akmal Pemuda UMNO pun telah menyatakan bahawa kebimbangan keputusan ini kepada pekerja shift, terutamanya dalam kesihatan, sektor kesihatan, keselamatan, yang sangat-sangat berbeza daripada pekerja office yang biasa. Saya juga telah terima poin daripada seorang sahabat yang mengatakan bahawa okay, tak apalah kalau sekiranya kita nak selaraskan kepada 45 jam seminggu mengikut SSPA, mengikut keliling JPA, tak ada masalah, tetapi pastikan bahawa akan ada satu usaha untuk melihat balik kepada shift. Jangan paksa long shift saja. So mix it up, have short shifts, have long shifts. Pastikan bahawa 1 jam untuk rehat antara shift itu benar-benar diberikan, dan pastikan bahawa memang ada good resting areas, ada food available past office hours, dan jururawat kita tak terpaksa rehat di kawasan yang tak sempurna, yang tak selesa, terpaksa cari makanan daripada order daripada Food Panda. Yes. I was there. Food Panda dan sebagainya. Semua ini tidak diambil kira bila arahan ini dikeluar. Dan saya rasa pandangan daripada jururawat, pandangan daripada mereka yang terlibat dalam pekerja shift ini adalah okey, kalau nak buat itu tak apalah, tapi tengok balik kepada shift, campur shift pendek, shift panjang, tengok balik kepada work schedule, sama ada dia melibatkan ward rounds dan kurangkan aktiviti yang banyak meluangkan masa di peak time supaya ada masa untuk jururawat itu rehat. Ini semua mesti diambil kira bila nak tambah 3 jam ini. Kalau nak tambah 3 jam sahaja tetapi tak tengok kepada kebajikan secara total, kepada tanggungjawab, kepada kawasan rehat, kepada masa rehat, kepada tempoh shift itu sendiri, saya rasa susahlah kepada jururawat kita. Ya, tak ada apa nak tambah melainkan harapan bahawa Menteri Kesihatan yang sudah pun respon menyifatkan penambahan 3 jam waktu bekerja seminggu ini sebagai wajar dan telah mempertimbang kebajikan mereka, boleh menambah kepada kenyataan tu dengan mungkin lebih banyak butiran supaya benar apa yang dikatakan kebajikan jururawat ini boleh terjaga. Sebab apa Syaril? Just last point. Kalau kita sinis, kita boleh tanya soalan, adakah sebenarnya ini keperluan sebenar SSPA, Perkhidmatan Awam, nak selaraskan supaya semua 45 jam dan tidak ada kejanggalan untuk sektor kesihatan, ataupun adakah ini langkah sementara untuk mengatasi kekurangan jururawat? Itu pandangan sinis. Kenapa ini tiba-tiba sebab kita selama tahu ni ketidakselarasan ni dah lama kot. Kalau nisbah jururawat di Malaysia adalah 1 jururawat untuk 300 pesakit. Itu nisbah jururawat yang ada. Itu jauh ketinggalan berbanding dengan nisbah yang disyorkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia ataupun WHO, iaitu 1 untuk 200. So ini sekali lagi lah adalah satu, boleh soalkan lah. Dia bukan sinis semata-mata, but it's a question. Adakah apa yang dibuat oleh SSPA ni
kebetulan ataupun sebenarnya untuk menutup keperluan untuk sesuatu dibuat dari segi keperluan jururawat yang tidak mencukupi. Ya, saya harap bahawa Menteri Kesihatan dan juga kerajaan akan tengok balik. Kalau nak pergi kepada 45 tak apa, tetapi tengok kepada semua tuntutan yang dibuat oleh kumpulan-kumpulan yang menjaga kebajikan jururawat ini. Saya sangat menghargai dan saya ada memori yang sangat indah bersama dengan jururawat Malaysia, terutamanya yang berkhidmat di KKM. Saya tak nak disebabkan penambahan 3 jam ni semata-mata nak selaraskan dengan SSPA untuk semua, kita lupa bahawa tanggungjawab jururawat dan juga mereka yang kerja shift di barisan hadapan ni sangat berbeza dengan pekerja penjawat awam di pejabat. Ya, faham. Okey. Saya rasa tidak ada apa-apa lagi. Jangan lupa sebab dah 1 jam setengah bersama dengan Syaril dan saya, sudah pasti lapar. Jangan lupa order makan dan minum daripada Food Panda menggunakan kod SYOKSHOCK10 untuk mendapat penjimatan RM10.